Ki Arnold Shipara, Henry Tangkawi ke tengah. Pej balik ke lekum ni. Kini Ki Arnold Shipara napa Afrika. Kilong ki baik ia jadu kata-kata. Henry ke ai kapa pelengok ke long. Wat laki beru ki keren bain ni keren kumno-kumno. Namari aku ika beru ke syong kapur Arnold Shipara. Henry kini baru lengut ke lai itu. Mbaki kemen walaki para marjan ki bain ya kena kecing lai jongki. Mentala dan kumba Arsenem. Hak kebak ini berolengut kilai syong bat kilai salang. Kani kejingja. Kalaja kebak kini keriukan teh kilai syok jingi jauh wena pering kini ki Arnold Shipara. Henry nakadau jong kejing bom lak jong kaban penyepir. Kumta kam itu syok yano ke syok jingi. Kumta kilai syok jingi jauh baru Arnold. Hak kepor bak kini keriukan teh kilai perkat. Mbak kala confuse kini ki Arnold Shipara. Henry kam lak syupat ban leyei. Namar kapor keladir, namar makaru kala syocing eja baru angut. Empat kini baru angut separaru kila syocing eja kena karu kentai. Empat kini kedai, tang nak kadau jangan cing bakla jongka. Nakal yang kibri kibobon, kim lak syu ban cempang. Empat kumno ki angut separa, kini ya toh ya kui kibriu. Nado bakan dekaru kentai kala syocing eja baru angut separa. Kajingit berkajing long joki baru lengut. Kalaya per nak kiwai pat ki para jingit. Ha kajingit tu joki ni baru lengut. Kila ong. Bakim lak syo ban api kun ningkong joki ban sayo. Empat ki kermen. Bakan kampah syo bun lada kiyo di kun senrap. Kini baru lengut kim syum lakwa ya kaya kaya kajingim joki. Henry Kiko atang GM ke Bakman berkebesuk. Namar Kim Kua ben mi kenu-kenu ke jia keja. Ni ke jing bom setu jing mut hap reng baru lengut. Kuplai Shibuan.